lihat dalam Al-Quranul Karim, Ya. banyak ayat-ayat yang menyebut tentang beberapa perkara. Antara lainnya ialah firman Tuhan, walanabluukum bisyarri wal khair fitnatan wa ilaina turja'un. Ya. Maksudnya dalam kehidupan kita ini Allah Subhanahu wa taala akan menguji kita dengan keburukan dan dengan kebaikan. Ya. Dan ini semua adalah merupakan sebahagian daripada cobaan. Dan kepada Allah Subhanahu wa taala kita akan kembali. Ya. Krisis ekonomi global yang melanda dunia seluruhnya, saya lihat Ustaz, ialah sebenarnya kita mesti menghadapinya itu. Dan bagaimana kita nak menghadapi itu? Ya. Itu yang timbul persoalan sebenarnya. Sebab perkara ini sudah dan sedang terjadi. Yang pertama sekali, persiapan yang perlu kita laksanakan ialah kita kena memahami yang kita sekarang sedang dilanda suatu krisis yang cukup besar. Dan sesudah kita memahami, kita mula memikirkan pendekatan jangka pendek dan jangka panjang kita. Apa yang kita perlu laksanakan? Tabungan mungkin kita perlu tingkatkan. Kita kena berjimat cermat. Mungkin perbelanjaan kita jangan mengamalkan pendekatan berhutang. Kerana hutang ini kalau kita tidak boleh kendalikan, maka dia akan menyerumus kita kepada suatu masalah yang cukup besar. Dan yang ketiganya ialah kita membuat persediaan untuk menghadapi kesan-kesan daripada itu. Dan yang kelimanya ialah kita melihat ke hadapan. Dunia perlu diteruskan, kehidupan perlu diteruskan. Jadi apabila kita berhadapan dengan sesuatu itu, maka bagaimana kita nak mengendalikan supaya ia tidak memberi kesan ataupun risiko berpanjangan. Itu persiapan-persiapan yang kita perlu laksanakan, Ustaz. Jadi sebagai seorang Muslim, Ustaz, pertamanya kita kena bersabar, Ustaz, ya. Jangan gelisah, jangan takut, dan jangan kita merasa gundah gulana. Dan kita juga perlu banyak bertawakal. Dan kalau kita melihat dalam kehidupan kita ni, dari aspek pekerjaan ni boleh kita bahagikan kepada dua, Ustaz. Bekerja makan gaji ataupun kita bekerja sendiri, Ustaz, ya. Jadi kalangan masyarakat kita jarang melihat perkara yang kedua, iaitu bekerja sendiri. Dan kalau kita lihat, inilah situasi yang berlaku di kalangan mungkin mahasiswa yang bakal menamatkan pengajian ataupun yang telah pun menamat pengajian. Biasanya kita akan membuka akhbar, melihat iklan-iklan jawatan kosong untuk kita mohon dan sebagainya. Jadi itu situasi yang berlaku. Jadi kalau kita melihat kepada bekerja sendiri dari perspektif Islam ni, tentu sekali Islam ada meletakkan tahap-tahap ataupun kepentingan bekerja sendiri ni, khususnya dalam kita nak membangunkan ekonomi diri dan keluarga kita, Ustaz. Jadi apakah perspektif Islam terhadap bekerja sendiri ni, Ustaz? Kalau kita melihat sebahagian daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut manusia yang keluar mencari rezeki berikhtiar sendiri, dan yang keduanya ialah bukan sekadar dia keluar sendiri, tetapi juga dalam masa yang sama dia tidak meminta-minta. Dan kalau dia tidak meminta-minta, maka Allah Subhanahu wa taala akan bangkitkan dia di hari akhirat nanti dalam keadaan wajahnya berseri-seri. Hadis yang diriwayatkan oleh Tabrani ini menyampaikan suatu mesej yang cukup jelas kepada kita. Iaitu manusia yang ada usahanya sendiri, dan bukan sekadar usahanya sendiri, dia tidak meminta-minta. Dia tidak meminta-minta kepada orang lain. Maka orang ini Allah Subhanahu wa taala akan bangunkan di akhirat nanti dalam konteks wajahnya berseri-seri. Membawa maksud, Ustaz, ialah hidup ini kalau kita boleh melaksanakan kerja itu secara sendiri, tidak makan gaji. Apatah lagi anak-anak muda hari ini, Ustaz, yang akan keluar daripada universiti dan sebagainya. Kalau mereka boleh pergi kepada pendekatan kerja sendiri, tidak makan gaji, maka dia tidak akan menjadi suatu masalah besar apabila mereka menamatkan pelajaran mereka suatu hari nanti. Sebab itu Nabi SAW menyebut, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi. Yang membawa maksud sesungguhnya sebaik-baik yang dimakan seseorang itu adalah hasil daripada pekerjaan dirinya sendiri. Jadi ini jelas. Sebab itu kalau kita lihat dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penggembala kambing, seorang pedagang yang maksudnya dia makan pendapatannya itu hasil daripada kerja sendiri. Dan akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya menjadi usahawan yang terbilang, sehingga memikat hati orang yang
berada bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam konteks ini saya melihat kalau kita boleh bekerja sendiri, maka sudah tentu kita akan keluar daripada kelompok atau kepompong masalah sekarang. Ya. Jadi satu alternatif lah kepada kita sebagai seorang Muslim dan juga satu motivasi Ustaz kepada kita untuk kita memikirkan alternatif yang terbaik untuk diri kita. Sama ada kita ingin bekerja makan gaji, itu satu pilihan, dan juga pilihan yang juga baik dan digalakkan dalam Islam untuk kita bekerja sendiri, berusaha. Dan kalau kita melihat situasi semasa pun dalam keadaan kegawatan ekonomi, krisis ekonomi global sebagainya, ini adalah perkara yang perlu kita pertimbangkan Ustaz ya. Jadi walaupun Islam meletakkan satu tahap yang baik, tinggi terhadap mereka yang berusaha sendiri, tidak meminta, tetapi apakah motivasinya Ustaz untuk kita menggalakkan umat Islam khususnya berusaha sendiri? Sebab kerja sendiri ini berbeza dengan kerja makan gaji Ustaz. Jadi Ustaz boleh jelaskan? Ya. Kalau kita melihat hari ini dalam konteks hari ini ada manusia yang merasa comfort zone, selesa. Selesa di sini ialah bila dia bangun pagi, dia boleh pergi kerja, baliknya petang, dan akhirnya apa yang akan berlaku pada hujung bulan dia akan mendapat gaji. Dan kalau orang begini sudah tentu dia sukar untuk keluar daripada comfort zone itu. Jadi apa yang berlaku ialah dia akan merasa selesa dengan bekerja makan gaji. Karena kita perlu melihat saya melihat kalau kerja sendiri ini perbezaannya dengan kerja makan gaji ini ialah mereka kena ada elemen keberanian. Manusia yang berani untuk mengambil risiko sahaja. Jangan takut Ustaz. Jangan takut. Yang keduanya, mereka yang bekerja sendiri ini mereka ada vision. Mereka ada impian mereka. Dan impian mereka itulah yang akan menentukan sama ada mereka berjaya ataupun tidak. Dan yang ketiganya adalah elemen kegigihan. Mereka gigih. Sebab itu pepatah Jepun ada menyebut kalau kita jatuh 7 kali, maka kita kena ingat kita kena bangun 8 kali. 8 kali Ustaz. Jadi ini perbezaan di antara orang yang bekerja sendiri dengan orang yang bekerja makan gaji Ustaz. Itu dia. Jadi Ustaz, kalau secara kesimpulannya apa yang boleh kita letakkan antara bekerja sendiri ataupun bekerja makan gaji, dan kita nak melihat apakah keistimewaan akhirnya kita boleh perolehi daripada bekerja sendiri itu sendiri Ustaz. Kalau kita melihat hari ini, saya menyebut dalam tingkatan kehidupan kita manusia ini, pakar-pakar kemanusiaan menyebut dalam hierarki keperluan manusia ini dia ada elemen fisiologinya, ada elemen keselamatannya, ada elemen penghargaan diri. Mereka yang bekerja dalam sektor makan gaji, maka mereka sudah tentu nak memerluai keperluan basic mereka itu. Tetapi kita, bagi saya yang bekerja yang bekerja sendiri ini, maka mereka akan ada elemen jati diri yang tinggi Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Jadi itulah saudara, kalau kita lihat apa yang diperkatakan oleh Ustaz Muhammad Yusof bin Din sebentar tadi tentang tajuk kita pada pagi ini, untuk kita bersama-sama fikirkan apa yang terbaik pada diri kita. Jadi terima kasih Ustaz atas perkongsian kita sedikit pada pagi ini. Dan Ustaz, saya nak menutup perbincangan kita dengan sebuah pantun Ustaz tentang tajuk kita pada pagi ini. Bekerja sendiri atau makan gaji, kedua-duanya sumber rezeki, perkasa ummah melalui ekonomi, negara makmur, hidup diberkati. Jadi selepas ini saudara, kita akan bersama dengan Semasa di Satu, dan kembali selepas itu bersama dengan rakan tugas dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia. Silakan. Assalamualaikum dan salam ibah bersama saya Maiza Musa Al-Bakri untuk Semasa di